saya bercerita yang kecil-kecil. Itu sebab saya cakap benda baik yang kita buat jangan sebut. Benda baik nak dapat pahala, salah ke Allah Ta'ala. Pandai-pandailah, ya Allah, aku salahlah kat kau ya Allah. Mudah-mudahan adalah ganjaran untuk aku. Begitu sebut. Kau tahu tak, jalan depan rumah orang tu Eden yang sponsor, habis padam. Masjid di kos nak buat 8 juta, 1000 duit dalam tu, 1000 padam bayang. Dah lah 1000 daripada berapa juta padamnya Allah Ta'ala sebab ukit balik. Sekarang ni tak siapa-siapa pegang jawatan kat masjid tu. Dulu aku lagi elok pada tu, macam-macam dan duitnya, dan duitnya, dan duitnya, duitnya langsung tak ada guna kau sebut. Mempo sebut-sebut kan kepada jawatan kuasa masjid. Sabar banyak-banyak. Jawatan ni datang dengan pakej orang bercakap. Pedulilah orang cakap. Buat je. Setiap karya memang ada wakil yang masuk air. Semua tak betul. Ni salah, tu salah. Kan, peduli kan. Ya. Kita kalau pegang jawatan memang ada ya orang cakap. Pedulilah. Kan? Ya. Apa nak memarah? Dah belajar pasal sabar. Apa lagi? Tak ada hal kan. Macam tu ya. Peduli kan buat benda-benda baik. Iya, tu jangan ungkit-ungkit. Ungkit-ungkit malaikat padam tu. Kita sebut malaikat ke kanan ni cantik, ah padam. Orang perempuan tu tamu bergaduh dengan lelaki mula sebut. Sampai hati abang tu. Macam-macam sebut untuk abang tu. Mana boleh. Semasak untuk abang hari-hari. Bayangkan, pahala masak hari-hari semua padam. Hari tu abang nak pinjam duit saya bagi. Pinjam duit pun kau sebut. Adam buat air kopi untuk abang, lepas tu potong macam nak mampui. Saya agak picit hari-hari, picit daripada minyak sejuta rahsia sampai kepada minyak masak semua pakai. Abang dah lupa padam. Sudah kan? Yang paling rugi apa? Saya lahirkan 10 anak untuk abang. La ilaha illallah. Pahala beranak yang sebanyak-banyak, sebesar-besar pahala kita ungkit. Muflis tiba-tiba. Lepas ni marah macam mana pun orang perempuan ingat. Bergaduh-gaduh lah, tapi jangan sebut semangat kita. Rugi. Sampai hati abang buat macam ni. Abang dah lupa jasa saya. Apa jasa kau? Tak nak sabut. Macam tu orang cakap. Sabut lah, tak nak sabut, nanti muflis kan. Lu fikirlah sendiri. Contoh cakap kan. Jadi kita dalam hati sentiasa letak apa benda kita baik-baik semua dengan izin Allah ya. Macam contoh lah saya ni anak cakap, wah ada ni ceramah dengan izin Allah buat hari ni ditakdir oleh Allah, saya ni batuk tahu suara tak keluar. Macam mana? Makna dengan izin Allah juga nak ceramah ni kan. Orang yang mendengar tadi, dia nak dengar bona ni. Tak macam mana dengan izin Allah, ngantuk, lalap, jago-jago dah habis. Pun dengan izin Allah. Nampak tak ya? Ha, tu dia. Kemudian yang ketiga. Tindak tanduk kita. Ni ciri syukur yang ketiga. Yang pertama tadi sabut, yang kedua dalam hati memperakui siapa bagi nikmat, yang ketiga tindak tanduk kita mestilah melambangkan ketundukan kita kepada yang bagi nikmat. Maknanya ibadah kita. Jagalah ibadah kita, itu pun tanda syukur. Sabut alhamdulillah, tahu Allah Taala bagi nikmat tapi tak semayang. Nampak? Tahu Allah Ta'ala bagi nikmat, sabut alhamdulillah, zakat sekali pun tak nak keluar. Zakat fitrah yang bayar, zakat simpanan tak ada, zakat pendapatan tak pernah tanya. Nampak? Nampak ni? Maknanya perbuatan kita mestilah melambangkan ketundukan kita kepada yang bagi nikmat. Jaga salat kita, jaga ibadah kita. Tu yang ketiga, jaga ibadah. Dalam keluarga kita, ibadah pagi, petang, malam, jaga. Pandu keluarga kita. Bawa ke arah yang diradai oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. So, kadang-kadang takut. Kadang-kadang keluarga yang bahagia, tiba-tiba musnah sekelip mata. Sebab itulah, ibadah tak jaga. Bila kat rumah pun kadang-kadang semayang, ikut mana sompek. Jangan. Jaga. Jaga elok. Sebab kita nak kata syukur, kedudukan kita pada yang begini. Tu kata-kata Syamsul debat hari ini. Biarlah rumah kita sekangkang kera, tetapi tenang dan damai disebabkan agama. Janganlah rumah kita sebesar padang bola, tapi resah dan gelisah disebabkan dosa. Cia, cia, cia. Kata-kata Syamsul debat hari ini. Mengio, rumah kecil tapi tenang, syukur. Rumah besar tenang, lagi bagus. Nampak tak? Tak salah rumah besar. Yang tadi abang dengar ceramah, rumah kita ni besar lagi elok, apa cerita nak jom kita roboh rumah ni. Bukan macam tu dah. Kalau rumah kecil tanam, rumah besar tanam, lebih baik lagi. Tu maksudnya. Nah, kadang-kadang buat rumah besar-besar, tak kisahlah, tak payah rumah besar pun dapat duit EPF, dapat duit terpijak. Jom kita ubah suai rumah, tambah bilik anak seorang satu, ruang tamu macamnya, ruang tengok TV macamnya, tampek parking macamnya. Tapi satu bodoh yang kebanyakan orang kita lupa, ruang semayang dia tak melambung sikit pun. Sejadah pun dapat free je. Dan ceramah tu dapat hadiah sejadah. Dia kumpul-kumpul lah, dia buat tempat semayangnya. Berbelanja, renovate lah sikit, pasang kapet semayang tu supaya family boleh semayang bersama. Macam tu lah. Berbelanja sikit persalahan. Semua Allah Ta'ala tanya besok, ada tak kau gunakan duit kau untuk tempat solat ke rumah kau? Contoh, tak ada, ya Allah. Sejadah pun semua free. Tak ada dah. Kalau orang jiran apa, saudara datang, kat mana nak semayang ni? Boleh semak? Boleh semua, boleh senyap, boleh senyap pun boleh. Kat dapur tu pun boleh. Akiblat senyap. Biasa macam tu. Buat tempat semayang betul-betul. Kita nak beribadah pergi situ. Ada. Bila dah, walaupun dalam rumah kita dah jadikan bilik tu tempat solat misalnya. Setiap langkah kita daripada katil nak pergi ke tempat solat tu pun kira. Nampak? Tapi janganlah saja dia pusing kat rumah tu 3-4 kali sebelum nak masuk. Kalau nak banyak langkah macam tu, tu pandai nama tu. Kan? Maksud apa pergi solat, menuju solat ni. Ya, ingat tu. Jaga ibadah kita, kan? Kita tu kadang keutamaan kita kat rumah ni kadang lain, kan? Ingat, dunia ni bukan tempat tinggal, tapi tempat meninggal. Ingat tu, bukan tempat tinggal. Macam kisah apa paling senang nak faham macam ni. Ada seorang bos ni, dia cari pekerja. Kita pun minta kerja dengan dia. Dia cakap, kerja dengan saya ni, gaji saya bayar 5-6 ribu sebulan. 6 ribu lah sebulan. Ini rumah saya bagi awak. Rumah banglo sebiji, awak akan duduk selama mana awak kerja dengan saya. Sampai masa awak akan dibuntikan. Khidmat awak saya tak perlukan, awak kena keluar daripada rumah ni, awak pergilah cari kerja lain. Saya nak pakai dalam 5-6 tahun ni je. Dia pun masuk kerja. Gaji pertama dapat 6 ribu. Pasal benar lah tu, 6 ribu tu. Dapat 6 ribu. Lepas tu dia tak payah lah duduk rumah banglo ni dengan bini. Kata kita lawakanlah sikit rumah ni. Tak apa dah. Akhirnya dia dah mula percaya yang dia akan lama kerja kat sini sebab bos macam suka kat dia. Dia cat rumah tu, dia pasang apa, macam-macam aircon pasang. Lepas tu bilik dia cantik lah, apa, sebab kawan-kawan datang biar nampak cantik. Ruang tamu pun dengan sofa yang hebat-hebat. Lepas tu dekat depan tu, depan ni kena buat lawa-lawa sikit ni, dia tanam sikit mata kita memandang. Dia berbelanja, pasang pula landscape yang cantik-cantik dengan siap dengan buai. Hari-hari sebelum pergi kerja, tanam dia tengok taman depan rumah ni. Rumah daripada kecil tu kan dia tambah lah sikit sebab dia fikir okey lah tu rumah tu. Dia tambah. Akhirnya hari yang ditunggu tiba. Tuan dia panggil, hari ni kau kena keluar, minggu ni minggu last kau ada kat sini. Jadi rumah tu tolong pulangkan balik. Aku dah buat macam-macam, siapa suruh kan dah cakap dengan kau sementara sampai masa kau kena keluar. Tuan dia dah cakap macam tu lah dia. Dia pun fikir rugi, ya Allah, dah macam-macam dan buat, landscape pun dah buat, ni dah buat. Macam tu juga kehidupan kita. Sampai masa akan mati. Yang berio-rio benar dengan dunia kenapa? Kan? Dah diberitahu akan mati. Tapi kita punya perangai macam tak mati-mati. Kan?